Eh, kita modi air toba, bagi keras sikit, tapik lah eh, bagi keras. Ok, nampak macam biasa, cuma dia lapik sikit bagi keras. Tengok lah. Ni pun kan? Angkil ni tengok kan, hilang nampak macam buat rantai. Macam-macam. Ini pakai mesin press lah, mesin press. Poket apa ni bang? Kena 12 ni bahaya. Kita dah tambah, sekarang nak pasang dia punya skru. Pasang dia punya skru. Ha? Mana? Sang, saya nampak tendek. Okay, kita ketatkan dulu. Tujun. Tensel. Tensel satu masalah. Cuang cuba. Pam. Okey. Tensel. Sekarang dah siap. Siap pasang tray. Ali macam tu lah. Keras lah sikit kan. Kalau tidak sangkut. Bawa dua orang sangkut magat atas tu. Inilah lapik. Tak sangkut, insyaAllah. Siap pasang kiri kanan. Nampak sendek. Yang penting nampak sendek original. Dia lapik je. Okay. Okay, terima kasih. Jangan lupa tekan button subscribe. Okay, share.